Hai semua, selamat datang ke Dapur Masakan DFC. Dalam video kali ini, saya nak kongsikan satu petuk minuman yang menghilangkan sakit tekak dan batuk. Sebelum itu, kalau anda baru pertama kali menonton channel kami, sila tekan butang subscribe dan butang loceng. Baru anda akan terima notifikasi setiap kali kami upload video baru. Petua minuman masalah ini dapat membantu menghilangkan sakit tekak dan batuk. Bukan itu saja, ia akan menguatkan imuniti badan kita. Sekarang jom kita lihat cara membuatnya. Masukkan tepung susu 3 sudu kecil atau anda juga boleh gunakan susu segar. Segala bahan-bahan yang digunakan dalam petua ini adalah bahan-bahan daripada dapur. Kemudian masukkan serbuk pelaga separuh sudu kecil. Seterusnya masukkan serbuk lada 1/3 sudu kecil. Kemudian masukkan serbuk kunyit 1/4 sudu kecil. Masukkan serbuk cengkeh 1/6 sudu kecil. Masukkan serbuk alia separuh sudu kecil. Kemudian masukkan madu 3 sudu kecil. Kalau anda ingin lebih manis, anda boleh tambah madu. Tapi ke bahan-bahan yang lain, ikut saja sukatan yang dipapar dalam video ini. Akhir sekali, masukkan air panas dan bancurkan dia. Saya pernah menghadapi sakit tekak dan batuk. Setelah saya minum minuman ini sebanyak 4 kali dalam 2 hari, sakitnya hilang begitu saja. Petua ini lama diamalkan oleh nenek moyang kita. Sebenarnya dapur adalah farmasi pertama kita. So, saya kongsikan minuman masalah ini untuk kebaikan bersama. Sekiranya anda menghadapi sakit tekak dan batuk, sila cuba petua ini dan jangan lupa beri maklum balas setelah anda cuba ya. Sekarang kita sudah hampir sampai ke penghujung. Sekiranya anda suka petua dalam video ini, sila tekan like dan share dekat rakan anda. Kalau anda belum subscribe channel ini, sila tekan butang subscribe dan tekan butang loceng, baru anda akan terima notifikasi setiap kali kami upload video baru. Sekian, terima kasih daripada Dapur Masakan DFC.